அதான் ஸ்ரோகம் பா. ஓகே, என்ன பாபுலா Sosis. Sosis terus.
Kayak rebus goreng. Milo tapi habis. Siri jelajah hari sarapan Milo akan turut ke Kuantan, Pulau Pinang, Johor Baru, Kota Baru dan Putrajaya. Program di Padang Merdeka, Kota Kinabalu bermula 6.16. Gaya ini apa gaya? Gaya ini apa gaya? Bagi orang lupa lah. Nak membawa apa susah? Jumpa gini. Gambar 55. Mana ada 9 lah. Cuba si final.
untuk mencari IND jajaran budi. Sampai dah. Malah otak ke bawah dah. Di bawah? Atas, atas tu? Kepala awak bawah. Kaki awak kat atas. Tahu tak dah. Apa ini? Jadi big king. Sini dah. Sabar.